China's boarding channels. Okay, sekarang di KLIA 1 sedang menunggu KLIA transit untuk ke KLIA 2 sebelum kita terbang. Sekarang kita dalam perjalanan dalam train KLIA Express untuk ke KLIA 2 dan untuk kita check-in ke AirAsia. So, enjoy the ride. Mai KLIA 1. Rushing sebenarnya nak pergi ke Sabah. Baru siap writing sikit tadi dekat universiti. So now kita nak print boarding pass. Flight delay guys. Oh, penat aku kejar. Bergegas daripada universiti sampai sini. Asalnya flight 3:30. Tapi dia delay sampai 4:20. So sekarang kita berlega-lega dulu lah dalam KLIA 2 ni. Saya nak cari air dulu. Okay, sekarang flight delay. So kita pisang sikit lah. So sambil-sambil tu kita charge bateri kamera. So itulah, kita tunggulah boarding nanti. Right, ciao. Sekarang nak boarding dah. So kita jumpa di sana lah. Bye.